anda diberhentikan oleh pihak polis? Sebagai rakyat biasa, pasti cemas berhadapan dengan pihak polis. Video ini boleh menyelamatkan anda. Untuk maklumat lebih lanjut, sila rujuk kepada link-link tercatat di bawah dalam description. Situasi diberhentikan polis. Anda sedang berada di luar dan didatangi oleh pegawai tidak beruniform. Sila minta kad kuasa mereka seperti yang berikut. Untuk yang beruniform, anda masih boleh meminta surat kuasa polis. Sila catat nama, nombor ID dan nombor plat kenderaan. Apabila disoal polis, selepas sudah pastikan mereka adalah polis yang sah, beritahu hanya nama, nombor kad pengenalan dan alamat rumah sahaja. Kalau ada soalan lain, minta secara sopan, adakah saya ditahan? Kalau jawapannya ya, anda boleh digari dan dibawa ke balai polis. Jangan risau, soalan masih relevan dalam pembelaan. Jika jawapannya tidak, anda tidak boleh ditahan, anda boleh beredar dan tidak perlu ikut sesiapa ke balai polis atau mana-mana. Ketika soal jawab polis, jika anda ditahan atas alasan, sebagai saksi yang boleh memberi maklumat, Akta 593, Seksyen 112, Kanun Prosedur Jenayah. Biasanya penahanan tersebut bukan rasmi, untuk memohon anda memberi kenyataan. Sila beri kerjasama jika ada sebab spesifik dan tidak mencurigakan. Anda boleh meminta polis membuat appointment untuk mengambil kenyataan pada tempat dan waktu yang sesuai. Sekiranya tidak mahu bekerjasama, pihak polis boleh keluarkan perintah rasmi dari pegawai penyiasat. Kalau tetap menolak, polis tidak boleh menahan anda dan perlu mendapatkan waran tangkap dari mahkamah magistrat. Ketika waktu memberi kenyataan, anda dinasihatkan untuk mendapatkan peguam untuk menemani anda. Sewaktu memberi kenyataan, anda tidak perlu menjawab apa-apa yang boleh membawa padah kepada diri anda. Tetapi jangan menipu, beritahu bahawa anda tidak mahu jawab atau anda akan jawab di mahkamah sahaja. Pastikan ada kertas atau buku nota untuk membuat catatan. Pastikan anda memahami setiap soalan yang ditanya sebelum menjawab. Tulis jawapan di buku sebelum membaca kepada polis. Simpan nota peribadi untuk rujukan di masa hadapan. Ketika menandatangani kenyataan, sebelum tanda tangan kenyataan anda, sila baca dan fahamkan soalan-soalan dan jawapan-jawapan yang ditulis oleh pegawai polis. Kenyataan anda mempunyai nilai dalam mahkamah. Sila baca dan kenal pasti semua soalan dan jawapan yang disediakan oleh polis adalah tepat berdasarkan temu bual sebentar tadi. Bandingkan printed copy dengan nota peribadi anda. Jangan malu, kalau ada silap dalam kenyataan bertulis, minta pihak polis membetulkannya. Video ini merupakan kerjasama dengan Jawatan Kuasa Hak Asasi Manusia Majlis Peguam Malaysia.